Hi, nama saya Farah. Ini dekat Wau Utama. Saya kenal tempat ni daripada Instagram, kawan tunjuk kat Instagram. Nampak menarik, so saya datang dulu, saya try. Bila saya dah main kat sini, benda ni saya minat sekat. So saya rasa benda ni untuk selain menyihatkan badan tu, saya boleh have fun lah. Seronok main, terutama bila kena tu, best lah. Lepas tu, korang kat luar sana tu datang kat sini, tempat ni untuk luangkan masa dengan family, kawan-kawan semua. Ajak ramai-ramai pun boleh. So, inilah untuk biadah lah. Benda ni untuk menyihatkan badan jugalah. Terutama yang minat sukan tu datang, best. Hi, my name is Hazira and I'm from Johor and this is my second time playing betting game and sangat fun lah, macam sesuai untuk sebab I baru habis exam, so dapat registration, so and very cheap, affordable, and at the student price, so very good place.